Hai guys, saya Dr. Jafri. Hari ini kita belajar pasal teori sosial budaya Vygotsky. Okey, jom guys. Zoom. Okey, sebelum tu, siapa sebenarnya Vygotsky? Vygotsky lahir pada 17 November 1896 di Osha. Beliau menuntut dia dua buah universiti dan merupakan pemimpin circle Vygotsky di mana para ilmuan seperti psychologists, educationalists, medical specialists, physiologists and neuroscientists ada. Apa tu teori perkembangan sosio budaya sebenarnya? Teori pembangunan sosio budaya mengkaji pengaruh rakan sebaya dan orang dewasa serta kepercayaan budaya terhadap pembelajaran kanak-kanak. Ada tiga komponen yang dikaji, pertama sekali alatan intelektual. Maksud, alat mental yang diwarisi daripada budaya untuk membantu individu berfikir dan belajar. Tujuan, membentuk cara kita berfikir. Idea utama, Kanak-kanak menyerap alat ini melalui pembelajaran berpandu dan interaksi sosial. Yang kedua, sosialisasi dan permainan. Dalam permainan, kanak-kanak bertindak melebihi keupayaan sebenar mereka, meniru peranan orang dewasa dan mempraktikkan peraturan sosial. Contoh, kanak-kanak bermain cikgu sedang meneroka peranan sosial dan struktur pemikiran. Akhir sekali, persekitaran dan budaya mempengaruhi apa yang dipelajari dan bagaimana ia diajar. Kanak-kanak tidak belajar secara bersendirian, mereka menyerap pengetahuan yang terkandung dalam persekitaran sosial dan fizikal mereka. Baik, jom kita belajar tentang teori-teori utama Vygotsky. Yang pertama, ZPD ialah tugasan yang murid tidak mampu lakukan sendiri tetapi boleh dikuasai dengan bantuan orang lebih mahir. Ia terbahagi kepada dua aras. Pertama, luas zon aras bawah, murid sudah tahu, jadi tiada pembelajaran berlaku. Kedua, luas zon aras atas, terlalu sukar, murid tak dapat kuasai walaupun dibantu. Contoh, murid perlu kuasai tambah dahulu sebelum boleh belajar darab kerana darab perlukan asas tambah dalam struktur kognitif. Vygotsky juga memperkenalkan teori private speech di mana pertuturan kendiri ialah apabila kanak-kanak bercakap dengan diri sendiri secara lantang biasanya ketika bermain atau menyelesaikan tugasan. Fungsi pertuturan kendiri ia membantu kanak-kanak merancang, mengawal dan menyelesaikan masalah. Ia adalah tanda bahawa kanak-kanak sedang menginternalisasi pembelajaran dan mula mengawal tingkah laku sendiri. Sekian terima kasih bye bye guys jumpa lagi.